Hey there beautiful sexy people, my name is Chikil and welcome to another Chikamal Chikil video. So, macam yang korang dah baca kat dalam title kat bawah tu, hari ni kita akan buat unboxing video. Aku sangat excited sebab aku baru je receive parcel ni semalam. And aku dah order dia yang lebih kurang 3 minggu lebih kat aku order kat Shopee. So dalam ada barang-barang Marvel sebenarnya yang dijual oleh Miniso Malaysia. Dalam ni ada lebih kurang 5 benda aku beli sebenarnya. 5. Okay, so aku akan buka dulu plastik hitam ni. Okay. Alright. Ni kotak dia. Aku harap tak ada benda yang pecah sebab kalau ikutkan kondisi kotak dia macam ada kemek-kemek sikit. And dia macam ada buang kot dalam sikit. And ada satu barang kaca dalam ni. So aku harap tak pecah. Buka. Aku akan letak link kat bawah kat mana korang boleh beli benda-benda ni. Alah, tak pun korang search je lah Miniso kat Shopee tu. Alright. Okay, first item yang aku beli ialah Marvel Miniso headphone. Okay, dia warna putih. Ada tulisan Marvel dalam kat tepi ni. Nampak? Okay. So kotak dia aku rasa design dalam dia pun lebih kurang macam ni. Dia jenis yang putih and ada lukisan berwarna grey karakter Marvel. Ada Spider-Man, ada Iron Fist, Daredevil, Spider-Woman. Kita buka. Alright. Oh tak, salah. Aku ingat macam sebelah ni jadi Marvel and sebelah lagi ada design macam kat tepi ni. Apa design kotak ni. Tapi tak, sebelah pun jadi Marvel juga. Sekejap okay lah, dia macam kualiti dia agak nice. Macam dia ada weight dia ada berat dia. Dia tak terlalu ringan and dia tak terlalu fragile sangat. Okay. So kat tepi ni dia tulis Marvel warna putih and tulis Marvel. Kat sini pun tulis Marvel juga. And then dia punya atas ni pun dia padded. Tepi ni padded. And then kat dalam ni ada manual and ada charger, ada aux cable. Ni dia boleh pakai guna wire ataupun boleh secara wireless. Okay, next barang. Okay, aku excited ni. Aku buka ini lah. So yang lagi 3 tu yang paling aku excited lah. Okay, next ialah, Allah, dia balut tapi senangnya buka macam ni je. Ialah ini. Apa tu? Kita. Okay, kotak depan korang nampak ada gambar Hulk kat sini. And dia tulis ceramic mug Hulk. Nampak tak? Okay. So dekat tepi dia just tak ada apa. Ingat, kat sini tak ada apa ingat. Kat belakang dia ada gambar mug gitu. So ni mug dia. Okay, this one Aku bukanlah fan Hulk sangat tau. I'm more into Captain America ataupun Spider-Man. Tapi diorang untuk ceramic mug ni ada 3 jenis je. Ada Hulk, Captain Marvel dengan Iron Man. Iron Man colour dia bagi aku tak terlalu menarik sangat. Captain Marvel pun sebab Captain Marvel punya aku dah beli barang next ni, so aku tak beli Captain Marvel. Aku ambil Hulk. Bagi aku Hulk yang paling macam nampak lawa lah bagi aku sebab dia warna hijau. And aku suka design dia sebab dia macam minimalism sikit. Kan dia macam ada satu ikon Hulk kat sini. And kat bawah-bawah tu ada karakter-karakter lain.
So dia macam simple punya design. Okay, jom buka. Aku harap inilah ni barang seramik, aku harap ni tak pecah lah. Okay, so first aku dapat penutup dia. Ni penutup mak tu. Okay, and then kita ada sudu dia, which is ceramic juga. And kita ada mat. Apa yang besar tapi taklah besar sangat. Itu saja. Tak ada lawa. Tapi lah sini dia. Ni dalam dia. And dia punya texture bukan jenis mak yang licin tu, dia macam ada finish dia sikit. Tapi aku rasa lukisan ni senang tanggal lah. I mean dia punya printing ni aku rasa senang tanggal. Kalau macam basuh tadi memang hilang. Kalau korang nak shopping menggunakan Shopee, jangan lupa untuk gunakan Shopback. Apa itu Shopback? Shopback adalah satu aplikasi di mana membenarkan anda untuk dapat pulangan secara cashback. Dalam ni bukan ada Shopee sahaja, kita ada Watsons, Agoda, Zalora, Surveywall, Booking.com, Adidas, Apple dan lain-lain lagi. Korang boleh dapat pulangan dalam bentuk cashback sehingga 10% dan ada juga tawaran diskaun. Okay, kalau korang guna link aku kat bawah tu, korang boleh dapat RM5, automatic terus dalam akaun korang. Okay, untuk 3 barang terakhir ni yang paling aku excited. Sebab 3-3 ni adalah benda yang sama tapi design dia je lain. Aku excited sebab for the past 2 tahun lepas ni aku try untuk kumpul tumbler tau. Kumpul tumbler, especially tumbler Marvel. Tapi kebanyakannya aku beli daripada PGV ataupun JSC atau MBO. And then aku dapat tahu Miniso pun ada jual tumbler, which aku rasa macam okay, design dia sangat-sangat lawa. So aku beli 3. Ada 3 design, which aku ingat aku beli tu Spider-Man. Satu Captain Marvel, aku tak ingat design apa. So harga dia ini, kenapa aku beli 3? Sebab mula memang aku nak beli 1 je. Which aku nak beli Spider-Man. Aku rasa ini Spider-Man kot, aku tahu. Aku nak beli Spider-Man punya sahaja. Tapi bila aku tengah scroll Miniso tu dekat Shopee tu, aku dapat tahu dia ada promotion. Kalau korang beli 3, dia akan dapat diskaun lagi. Diskaun dalam RM30 macam tu. Aku belilah 3. Dia sebenarnya ada total ada 6 kot. Ada Captain America, ada Thor, Hulk. So tapi aku memang yang aku betul-betul nak Spider-Man. And dia datang complete 3 tu, Spider-Man, Captain Marvel dengan Iron Man kot. So dia datang sekali dengan straw. Straw dia memang quality punya straw yang keras lah, yang macam selalu korang dapat kat tumbler lah. Okay. Oh, this is Captain Marvel. Okay, ni design dia. Ada lambang Captain Marvel kat depan. And kat belakang ada icon dia. Dekat atas dia ada tulisan Marvel. So kat atas ni waktu dia Captain Marvel. Cuma bawah dia ni lah, bawah dia punya finishing tu tak berapa nak lawa sangat. Tapi tak apalah, bawah kan. Dia punya material, luar ni plastik. Ini pun luar dia plastik, tapi dalam dia okay, ni luar dalam plastik lah. Tapi yang ni dalam dia stainless steel lah, untuk korang letak air panas ke apa kan. Boleh letak air panas tak? Okay, spesifikasi 500ml, material body inner 304 stainless steel, outer dia pun stainless steel lah. Silicone sealing ring, ni ada silicone. And then okay, do not use in microwave, oven or dishwasher. Suitable temperature negative 20 hingga 50. So tak terlalu panas sangat, boleh guna yang sejuk punya, of course boleh lah.
Oh, this one Captain America lah. Okay. Dia ada straw warna biru. Aku lupa aku yang dapat. Okay. Of course dia punya material semua sama. So ini design dia. Ada shield Captain America, kat atas tu ada logo A, ada tulisan apa? Logo Captain America A tu. Dan belakang dia. Okay, last one. Spider-Man. Okay, yang ni memang lawa gila bagi aku. Okay. So, kat depan sendiri ada Spider-Man dah. Okay, Spider-Man yang terbalik. Yang dia tengah macam gantung cara Spider-Man cium kat dalam Spider-Man movie yang mula-mula punya, bukan yang The Amazing Spider-Man. Okay, kat belakang dia ada Spider-Man tengah berweb sling. Okay, so kita ada 5 item of Marvel punya barang. Ada 3 tumbler, 1 headphones and 1 ceramic mug. Korang boleh dapatkan semua ni dekat Shopee, Miniso. Aku letak link kat bawah. Dan jangan lupa untuk beli guna Shopee. Okay, siapa je nak bagi korang duit while korang tengah berbelanja duit? Okay, kalau korang guna link aku kat bawah tu, korang boleh dapat RM5, automatic terus naikkan korang. Okay, and jangan lupa untuk komen mana satu korang rasa korang minat nak beli. Komen juga kat bawah kalau korang ada beli benda ni, and korang cerita experience korang, contoh korang beli yang design lain ke apa kan. Komen juga kalau ada suggestion apa-apa. Jangan lupa untuk like and share video ni kalau boleh, and also subscribe kepada channel kita orang. I guess that's it for today. My name is Chikil. See you guys next time. Bye.